ayo bos. Ini lu. Mati tuh. Ini. Trek. Perang. Crack. Wah, kena. Marvin je jeneng nickname jelek. Oh, lo banget. Lepet aja. Menang bos. Mati gak bos. Tiba. Apa ini? Wah, low banget itu. Nice. 3-1. Kamu pasti bisa. Yeay, ngekill. Jago. Enemy close. Wah, mati konten. Aku sih aku backup gigi. Selamat, bos. Elik. Tokonya ini. Defending here. Enggak deh. Target close. Tuh, ya. Ayo dulu. Apa? Apa nama sih? Salah. Ayo. Mati. Duh, alas. Enggak. Dengar gue ini. Crack. Oh. Konten. Knock. Mati. Ulti dong. Nyupi. Lo parah gue lemah nih. Gue Ravna ini nanggi lo, gak ada nanggi. Alat pokok melo aja deh. Oke. Keras bos. Kepala gue ini merindu kan?
Oke. Bokong ini. Roller ya. Color. Roller. Yes. Explorer. Sama. Otak-otak. Oh ya. Enang PB kena. WP mati. Jangan maju bos, diganggu bos. Ada banyak ganggu. Ih di atas semua ih. Aku kena suriken. Ah! Pincang. Lo armore. Itu tak cukup, rek. Oh, enak ya. Wah. Anak itu, asal mana? Iku abang full iku. Muri mana? Iku abang full iku. Nok. Nice. Oh, maksud mau, bangun. Ya, di sampah. Aduh. Ya. Rame, pak. Aduh. Halo. Yes. Open. Beri mas. Lu anjing di keren beri mas. Waduh di keren. Motor macam ni ya. Motor ini ya. Ah di keren beri bagus. Ngeteli sok tembakannya. Cuma termerin sih. Baterai lo, aku nggak dapat. Aduh. Loh, Mas. Loh, alah, aku alah wong loro rek. Ono masalah opo sih, Mas? Wis ya elah. Aduh. Aduh, bercanda. Melo. Kok iso? Ya melo on. Aduh. Aku mulai ngapa. Waduh, di creeper gak lucu ya. Wes. Ya merono. Waduh, power direk gak nguati wah kena aku. Masus. Masus. Astaga. Ngerti gak? Apa iki nggone iki Pak Kudu. Terus siapa ngene iki? Selamat mati. Terima kasih. Kan duwe iki aku gak duwe. Sing kecil di gue. Ih, motor. Iya, anuan, aku nge-heal. Rek. Ah, gak mati. Pukul. Aduh, lo KB ku, Mas. Tas berit botak. Loh, iki self press. Ya elah. Begaya lu, begaya. Tinju. Mas. Tuh digotong. Woi. Ah. Iya. Cek. Oke, bahar ya. Cek. Oke. Ya apa? Last itu. Atur. Cover. Aku ngejar. Bungu. Wah, kebuwi temen ini. Oh iya siap. Ayo. Udah cukup, pis. Jujur apa, Mas? Nembak apa, Ben? Nembak apa, ya? Wah. Orang 2. Ini. Orang 3 ya.
Itu beda squad mas, beda squad mas. Ada satu. Alah lo banget itu Octane-nya. Octane-nya lo. Ego. Nah. Cedak dah. Ibu ramper, ungu ramper. Duh, kena itu. Kekes. Crack kah? Crack mati, kena kok. Mati. Iya. Ini. Mati. Crack, lo parah. Nice. Alam. Ya. Ambil. Perlu. Titik ngeris itu. Satu lagi mana? Felix, kamu bisa Felix? Oke Felix. Felix. Lain. Pukul Felix. Pukul. Oh. Waduh. Keren itu bos. Asuri. Emang kena tak tabrak ya? Kano kena. Recharging my shields. Lah mereka. Oh random nih baik. No. Oke, okay, thank you. Ah, keren aja. Yes. Lagi ada kan? Satu lagi mana? Boom. Alah. Apa dong? Apa? Oh. Ungu yot, ungu armor ku itu. Ya. Raya, orang dua. Cik Mozam. Tembak bos. It looks like there's been enough talk. It's time for the main event. Yeah.
Hop. Woi. Aturlah, aku mati. Ya, apa nih? Sisi. Mundur dulu. Oh, menang.